Video kali ni kita akan bercakap pasal filem Jepun tahun 1978, sebuah filem klasik yang pada aku tak sesuai lah untuk tontonan semua. Sebelum ni aku review filem dari pengarah sama juga, tajuknya In the Realm of the Sands. Dan kali ni aku layan satu lagi filem ni dekat Mubi, tajuknya ialah Empire of Passion. Tajuk tu macam gah, tapi aku tertarik nak tonton lah sebab tengok filem pertama dia macam melampau-lampau gila. So aku pun tengok lah filem ni. Okay, tapi sebelum kita bercakap lanjut pasal Empire of Passion, kita intro dulu. Empire of Passion ni merupakan sebuah filem Jepun lah, yang mana merupakan, tak silap aku dah baca dekat wiki, filem ni dihantar sebagai wakil Oscar pada tahun tersebut lah, tapi gagal. Dan kemudiannya adalah kekuatan-kekuatan yang aku rasa apa kita tengok sendiri. Kisah dia berkisar pasal seorang perempuan yang ada isteri dan anak seorang. Dia ni berselingkuh lah dengan seorang lelaki ni. Dan demi cinta dia terhadap lelaki ni, akhirnya dia berpakat dengan lelaki ni untuk bunuh suami dia sendiri. Okay, so kejadian pembunuhan itu pun berlaku, dan lelaki ni pun mati dan mayatnya dibuang ke dalam telaga. Dan apa yang berlaku selepas itu ialah hantu kepada si lelaki yang dibunuh ni, suami dia ni, datang menghantui lah. So basically kisah ni pasal macam mana seorang perempuan cuba untuk hadapi kesalahan dan kesilapan dia lalu lah. Kan dia buat silap, dia berselingkuh tu satu kesilapan, tetapi bila dia bunuh suami dia sendiri yang memang dia sayang, dan suami dia pun memang seorang suami yang memang taat dan setia, dia bunuh. So dia ada persoalan tentang kejujuran, tentang kasih sayang, tentang adakah apa yang dia buat tu wajar atau tak. Bagi aku filem ni ada story, which is pada aku better lah daripada filem yang aku tonton sebelum ni, ni In the Realm of the Senses tu. Filem yang In the Realm of the Senses, In the Realm of the Senses tu penuh dengan adegan-adegan yang macam tu je. Aku tak tahu sampai aku tengok ni cerita apa ni. Kan, at least filem Empire of Passion ni dia ada penceritaan, which is pada aku sesuai lah, sebab aku tak mahu lah tengok adegan-adegan tu yang melampau-lampau kalau tak sesuai dengan penceritaan dia. Tapi filem ni ada elemen penceritaan yang pada aku sesuai. Filem ni punya something yang aku suka lah ialah dia punya style. Style filem ni macam soft, standard. Jadi macam camera movement dia pun minimal, memang agak-agak kecil lah pergerakan dia. Dan pada aku lakonan setiap karakter filem ni pun, dalam filem ni pun memang agak-agak standard lah. Maksudnya pada aku, pelakon ni aku pernah tengok sebelum ni lah dalam In the Realm of the Senses tu. Dan lakonan dia pun lebih kurang sama lah, seolah-olah dia jadi diri sendiri. Apa yang menarik dalam filem ni ialah filem ni menggabungkan elemen seram, elemen love story dan juga elemen misteri. Ketiga-tiga ni dicampur aduk kan, dan tidaklah terlalu melampau sangat elemen seram dia. Tak ada melampau sangat pun elemen thriller dia. Tak melampau sangat elemen-elemen cinta dia. Yang aku boleh sifatkan dia macam cukup sifat lah. Cukup sifat. Pada aku, bagi siapa yang nak tengok Empire of Passion, pada aku boleh enjoy. Sebab dia tak ada twist mana pun. Memang cerita dia direct. Direct sangat-sangat, dan tidak ada twist macam persoalan siapa yang bunuh, siapa yang tak. Memang tak ada. Memang kita akan tahu di pertengahan tu yang suami dia ni, isteri dia bunuh, isteri dia dengan si kekasih dia ni. Dan apa yang kita tengok dalam filem ni lebih kepada persoalan tentang moral lah. Tentang moral yang mana kita sendiri sebagai penonton harus jawab dan fikir-fikirkan. Sebenarnya tu adalah sesuatu yang pada aku agak bagus. Walaupun filem ni adalah sedikit slow kat satu tempat tu, tapi aku rasa kalau kita tengok filem ni as a whole, sebagai satu movie, filem ni agak bagus. Okay, dan aku suka Empire of Passion ni berbanding dengan filem yang aku tonton sebelum ni, iaitu In the Realm of the Senses. Filem ni is better lah dari segi penceritaan. Aku cakap filem ni ada penceritaan yang bagus. Dan aku salute lah tengok macam mana adegan-adegan hantu. First time aku tengok filem Jepun tahun 1978
yang ada scene-scene hantu. Aku expect hantu-hantu Jepun ni macam Ju-on yang pada aku menyeramkan, tapi filem ni dia punya hantu di tengah-tengah. Seram pun tak sangat. Nak kata lawak pun tak sangat. Cuma dia just so nice saja. Okay, filem ni aku bagi 3.5 bintang lah. Bagi penggemar filem-filem Jepun klasik, aku rasa filem ni agak bagus. Cuma nasihat aku, filem ni bukan untuk tontonan semua orang lah. Adegan-adegan yang 18 tahun ke atas pun ada, tetapi tak sebanyak filem filem In the Realm of the Senses. Dia filem ni lebih fokus kepada penceritaan lah. Adegan-adegan yang 18 tahun tu ada tetapi kurang. Dia tak jadi macam the main dish of this movie. Tak macam In the Realm of the Senses. Kenapa aku duk compare dengan In the Realm of the Senses? Itu je filem pengarah ni aku tonton yang aku boleh compare dengan Empire of Passion, kan? Dan aku rasa kedua-dua filem ni ada kekuatan tersendirilah. Tapi aku lebih suka filem ni berbanding filem In the Realm of the Senses. Okay, aku rasa itu sahajalah review ringkas aku berkenaan dengan Empire of Passion. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.